Okey, hari ni kita tengok lah. Hari ni ada peningkatan. Pertama team 10. Walaupun awak kalah tadi ada 2-0. Awak kalah 1-0. Awak sini 1-0. Awak sini 1-0. Hari ini. Ha? Ha, sama ke? Sama. Ha? Awak mampu bersaing lah. Ha? Tapi bila dah lama jadi awak hilang fokus. Ha? Bila coach cakap arahan coach, senang je. Siapa yang duduk kat depan, duduk kat depan. Maksudnya kau dah tahu. Kau tak ada outside. Bila coach cakap arah, duduk kat depan. Si arah duduk kat depan. Setelah awak dah tahu kenapa. Berapa orang kat belakang awak. Awak ni keling kat belakang awak. Berapa orang ada kat belakang awak. Bila awak dah ada berapa orang kat belakang awak. Bila awak nak beat, awak turn, awak dah tahu. Awak nak beat berapa orang. Satu, dua. Faham? Bila awak dah tahu berapa orang kat belakang awak. Awak beat satu, dua, berapa sini. Kalau awak tak ada, awak tak mampu, awak tahu berapa orang kat belakang, awak tak ada, takkan boleh berjaya untuk awak pergi orang. Faham? Awak satu dua, ada lagi belakang. Kerana awak tak intai. Ha? Seorang striker dah keintai. Dia kecuri tu, berapa? Yang dia perlu pergi. Macam mana dia nak dami dia? Pergi daripada opener. Faham? Okay? Itu yang pertama. Yang kedua. Tak kira bagi hijau, tak kira bagi hijau. Alright. Kau nak bila kau main, bersuara. Ni dua-dua pergi. Tiga pergi. Orang pun tak mengenal. Lepas. Contoh pada aku dengan hijau tadi. Patutnya bola tu, bola chance pada Amar. Amar daripada belakang. Tapi Ashraf dah stay. Kalau Amar bersuara, lepas bola. Lepas. Bermakna Ashraf akan lepas bola tu. Awak ada point. Awak ada chance. Awak ada ruang. Awak ada peluang. Jaring gangguh ataupun untuk try bola tu. Tapi kalau awak tak bersuara, macam mana hari ni main bola tak bersuara? Okey tak Amar bola tu? Okey tak bola tu Azgar? Tu yang kedua. Yang ketiga, bila bola tu terlepas, dah malas Azgar. Kau dah dalam mimpi, kau dah buat hat-trick tadi. Bila masuk game yang terseronoknya, kau dah koyak, kau dah rasa kau megah. Aku tadi boleh jaring gangguh. Okey, lagi belum habis perjalanan, jangan mimpi kau start. Tak ada dalam bola sepak ni start. Ha, Ronaldo pun boleh kalah. Ha, Mbappe pun boleh kalah. Ha? Salah. Jadi sini tak ada benda pun. Ha? Kau menang besar ni tak ada rasa untuk point. Untuk jaringan. Ha? Ini fit go. Alright. Tu yang ketiga. Okey, yang keempat. Bila mistake berlaku, jangan salahkan kawan. Ini berlaku pada di 10 tadi. Ha, bola tertampai sendiri. Bola tunggu. Okey. Keeper nak salah kepada defense. Sedangkan keeper yang patut awak yang baca bola tu. Tunggu. Ha? Itu yang keempat tunggu. Ha? Komunikasi suara. Kalau tak nampak bila defense tak nampak. Defense akan bergerak. Ha, bersuara. Dalam padang tu bersuara. Okey, untuk U10 kau nak kekalkan lagi team awak yang sekarang ni. Kau nak tengok improvement setiap game lepas ni. Ha? Awak akan masuk U11, betul? U11 banyak lagi game yang akan kau akan bawa awak. Kalau boleh, dia training awak orang semua ada dalam satu grup. Ha, kau nak awak bermain dalam grup ni bersama keeper ni. Kau nak tengok awak punya intro game setiap game ada intro. Ha, aku tak nak ada hanya mendata, aku tak nak anak menderok. Ha, awak mampu boleh buat. Tak ada budak IT pun awak boleh buat. Awak boleh fit. Ha, Rhino. Ha, kalau dalam grup ini awak boleh fit Rhino. Jadi biar fikir mungkin dia menang 3-0 sebabnya aku dah tukar. Nak bagi dia lain pemain. Ha, merupakan apa ni game terakhir dalam grup ini awak. Okay, yang hijau ada chance. Ya, baru akhir dah. Awak jangan kumpulan sekarang. Saya awak sama ada bertemu Rhino ataupun BIPK. Jadi kalau awak bertemu BIPK, lebih kurang dia dengan teleki tadi. Ha? Awak mampu boleh ubah. Ha? Kalau awak nak sesuatu kemanusiaan hari ni, awak buatlah. Okey? Boleh? Boleh BIPK? Boleh! Okey? Awak akan bermain bersama tahun depan. Ha? You baju hijau ni akan bermain under 12. Bagi biru ni akan bermain yang di sebelah. Ha? Ada kejuangan.
energy pick up ke apa tu kata pergi hantar. Ha? Orang satu team. Ni pun ramai lagi bagi hijau tak datang. Betul tak? Ha, Izu tak datang lagi, Dede tak datang lagi. Ha. Hati Amsyah tak datang lagi. Kalau awak ada dia kau tu compact. Compact. Ha? Sanjay pun nampak diploma. Kalau mungkin lepas kau bersungai ni lagi bagus. Dengan tinggi tengok tadi. Kau tepuk sikit kat belakang kau. Kau boleh hitin dan kepala. Betul tak? Kepala kepala. Kalau kau sunat dia nak lagi tinggi. Okay, okay. Saya pada Rudin. Kau Syah. Kau kata 200 kata. Ha. Saya jaga sekali. Keeper lah. Keeper, keeper. Apa aku? Keeper jangan main macam juga dia. Macam dalam tu. Kau tengok. Ya, Syah. Ngaku sangat. Mungkin orang panggil orang gini lah. Anda katalah saya kiri laju. Mesti bodoh macam mesti bodoh. Tengok. Depan ni Sammy kalau buat video tu. Ada ramai lah sana. Ini. Tegu lepas ni lompat dah. Tegu pakai topi. Orang letak dalam game ni lompat, lompat, lompat. Mu main-main, lompat, lompat. Ingat lompat tak ada masa. Tengok mu lepas boleh lompat. Tak hari ni makan sehari tu kan. Eh. Kau macam? Ada, ada. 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 Kalau ini macam sekarang, kau main dalam badan ni, kau tengok bola macam tu pergi tengok. Oh. Ha? Tukar rasa nak pergi, pergi habis. Tak buang tutup pun, matang buka air. Kalau rasa nak balik meja, balik. Balik. Masih tak ngomong. Main habis-habis kan, final ni. Faham? Boleh? Boleh. Awak ada 8 orang ni je. Faham? Ha? Boleh? Kau nak awak puas ke tendang ni? Boleh? Faham? Kau main ni tadi, bang? Bukan sangat senang kena masuk medan. Bila ni ke? Kau senang untuk main dia? Ha? Boleh? Buat yang terbaik. Boleh, Imam? Boleh. Ha? Boleh, Imam? Okay. Hey. Tengok ni sikit. Hati buat benda. Kalau bola tu, di belakang gua ni buat sikit. Okay, banyak. Oh, ya. Banyak. Saya nak pun. Ha? Memang sakit, memang sakit. Ha? Tak lah. Peringatan untuk kau. Okay. Ha, bukan beli kasut ni kerana lawak. Bukan. Kerana keserasaan kaki. Ha? Tu zaman aku main bola daripada sekolah rendah sampai sekolah menengah. Ha? Kau nak, nak. Lepas tu paksa bawa kau pakai adidas. Ha? Boleh? Beli kasut jangan tengok lawa tau. Ha? Jangan tengok lawa-lawa pakai lawa. Rasa keselesaan. Ha? Ha? Awak lama, macam Izzat. 3 bulan. Awak akan takut, rasa takut. Jari tu lah. Jari hilang kasut tu lah. Okay? Kepainya kita akan main habis-habis kan? Awak tak ada nanti. Ha? Kita buat bagi sekatan balik. Ha? Tak boleh berupaya saya ikut dalam padang. Kita akan buat sekatan. Ya. Grassroots Batang 2022. Okay. Dimenangi oleh BM Basket.